ramai di kalangan anggota parti sekarang ni, Parti Keadilan Rakyat Malaysia, lebih dikenali sebagai Keadilan, banyak menyoalkan tentang asal-usul sejarah penubuhan Parti Keadilan Rakyat sehingga sekarang ni hampir 16 tahun yang di persada politik nasional. Bagi kami sendiri di rangkat kepimpinan Keadilan Pematang Pau, cuba untuk mendapatkan sejarah leluhur bagaimanakah permulaan Parti Keadilan Rakyat ini ditubuhkan sehinggalah sekarang. Apa yang telah kita meneliti dan mengkaji permulaan daripada tahun 1968 dan 1999 adalah masa yang reform, pergerakan reform pada ketika itu yang mengambil tempat dalam politik negara dan membawa kepada di bumi Pematang Pau. Saya mendapat satu perkisahan sejarah daripada kawan-kawan. Ia bermula di restoran Faiz di Kubang Semang di hadapan sekolah rendah Penanti. Pada ketika itulah golongan-golongan reformis yang simpati kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim yang pada itu dipecat, berbincang daripada hari ke hari, minggu ke minggu dan bulan ke bulan. Dan di situlah nama-nama tokoh-tokoh tempatan seperti mana Saudara Syafi'i, Tauke Nasi Ayam, Saudara Leh Ayam ataupun Leh Daging yang menjadi penyokong kuat Datuk Seri di dalam UMNO pada ketika itu, Allahyarham Haji Rosli dan juga adik beliau iaitu Mat Lembek, lebih dikenali sebagai Mat Lembek, Saudara Rahim Kuti dan juga Saudara Syamsul Zaman, seorang peniaga kapet di Tanah Liat, dan juga dua tiga orang nama yang saya tidak berapa ingat yang menjadi penggerak hadapan pada ketika itu. Dan pada ketika itu juga keadaan UMNO dia jadi kucar-kacir, tiada kepimpinan yang membawa agenda reformasi pada ketika itu, dan mereka inilah yang memulakan apa ni organisasi untuk membentuk satu parti baru yang dinamakan Parti Keadilan Nasional pada ketika itu. Dan mesyuarat pertama pada ketika itu pada penghujung Disember 1998, seingat saya, di rumah Saudara Syafi'i Nasi Ayam yang dijemput oleh Saudara Rusli pada ketika itu, dan hadirlah ketua wanita UMNO pada ketika itu iaitu Hajah Cik Wah, Saudara Zainal Abidin, Saudara Johari Yahya, Saudara Puan Kalsum dan semua pimpinan-pimpinan UMNO yang ketika itu telah meletak jawatan, bermesyuarat pertama kalinya di rumah Syafi'i Tauke Nasi Ayam. Itulah sejarah permulaan awal untuk menubuhkan satu badan organisasi yang dinamakan Parti Keadilan Nasional pada ketika itu.